A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu ingin menghitung nikmat-nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan mampunya menghitungnya, Maka kita lebihkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar melimpah ruah lagi nikmat Allah yang lain kepada kita. Salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat bersama baginda Rasulullah SAW di syurga Firdaus kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada hari ini insyaAllah kita akan sambung tadabbur kita terhadap surah An-Nahl, yang mana pada pertemuan lepas sempat kita membaca sampai ayat ke-14, Tetapi ada beberapa perkara yang ingin saya ulang balik. Maka kita akan mulai daripada ayat 14 dan bacanya sampai ayat ke-18, Jadi kita akan baca daripada ayat 14 sampai ayat 18. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Sadaqallahul azim.
dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan dialah yang menundukkan lautan untuk kamu, agar kamu dapat memakan daging yang segar. Dan dari lautan itu kamu mengeluarkan perhiasan yang kamu pakai. Kamu juga melihat perahu berlayar padanya. Dan agar kamu mencari sebahagian kurniaannya. Dan agar kamu bersyukur. Dan dia menancapkan gunung ganang di bumi agar bumi itu tidak goncang bersama kamu. Dan dia menciptakan sungai-sungai dan jalan-jalan agar kamu mendapat petunjuk. Dan dia menciptakan tanda-tanda petunjuk jalan. Dan dengan bintang-bintang mereka mendapat petunjuk. Maka apakah Allah menciptakan sama dengan yang tidak dapat menciptakan sesuatu? Mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Dan jika kamu menghitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan mampu menghitungnya. Sungguh Allah benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tafsir, ayat yang kita baca masih lagi melanjutkan penjelasan Allah Subhanahu wa taala terhadap nikmat-nikmat-Nya. Kepada ayat 14 kita katakan bahwasanya ia mengandungi penjelasan Allah Subhanahu wa taala terhadap nikmat yang dapat kita jumpai di lautan yang luas. Maka lautan yang luas diciptakan untuk kita manusia. Maka daripada laut tersebut kita dapat mengeluarkan ikan-ikan yang menjadi bahan makanan bagi kita. Dan disebutkan pada ayat ini menarik adalah lahman tariya. Itu daging segar, makanan yang segar. Oleh itu, kita dapat faham di sini tuan-tuan dikasihi sekalian, ikan adalah yang terbaik untuk kesihatan kita karena ia daripada daging yang segar. Dan dimakan pada waktu baru-baru keluar dari laut, itu lagi terbaik. Sebab dia fresh, segar, tariya. Dan daripada laut juga kita dapat mengeluarkan hilyatan talbasunaha, perhiasan-perhiasan yang saya kata pada semalam dalam bentuk mutiara-mutiara, permata-permata yang kemudian manusia pakai, terutama kaum Hawa, yang mana dia pakai nampaklah cantik, nampak elegan, menawan, Dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita jumpai juga lautan ada kapal-kapal yang mana kapal-kapal tersebut berlayar, membawa dan mengangkat manusia serta barang-barangnya. Dan kita tak nafikan sampai sekarang transportasi laut merupakan perkara yang sangat penting dalam peradaban manusia. Membantu manusia untuk maju. Maka negara-negara maju mengambil berat dengan transportasi laut. Kapal-kapal, termasuklah menyediakan port-port ataupun pelabuhan-pelabuhan, memudahkan proses pemindahan barang-barang dari satu tempat ke tempat yang lain. Dan kata Allah lagi, walitabtaghu min fadlih, daripada laut tersebut boleh kita jadikan
tempat kita mendapatkan kurniaan Allah. Disebutkan di sini fadlihi, kurniaan Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan banyak lagi selain daripada untuk makan, selain daripada untuk mengeluarkan perhiasan, selain daripada untuk mengangkut barang tadi, dan dia ada manfaat yang lain. Sebagaimana kita ketahui sekarang, tuan-tuan, di tengah lautan itulah dijumpai minyak. Maka ada pelataran minyak di lautan. Dan sebenarnya banyak lagi sumber-sumber kehidupan, kurniaan Allah yang perlu digali oleh manusia. Dan itu ada di dalam lautan. Baru sebahagian di antara kurniaan Allah yang digunakan oleh manusia, dimanfaatkan oleh manusia. Dan ayat ini mengisyaratkan bahawasanya lautan mengandungi khazanah yang boleh membantu kehidupan manusia. Dan di ujung nanti kalau orang menjumpai nikmat-nikmat Allah itu, maka mereka perlu bersyukur sebab kurniaan Allah dalam lautan sangat hebat, sangat dahsyat. Sebagaimana kurniaan Allah di daratan sangat hebat, sangat dahsyat. Kurniaan Allah di langit pun sangat hebat dan sangat dahsyat. Yang mana di akhirnya nanti akan menuntut kita manusia, apabila betul pandangan mata kita, apabila betul hati kita, maka kita akan banyak-banyak bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Tak cukup dengan itu Allah menyebutkan nikmatnya kepada kita. Maka pada ayat yang ke-15 ditambahkan lagi nikmat hissi yang lain, yaitu gunung ganang, bukit-bukit yang Allah Subhanahu wa taala wujudkan di muka bumi ini. Untuk apa kata Allah? Allah tancapkan gunung ganang tersebut agar bumi itu tidak bergoncang. Agar bumi ini kukuh. Dapat kita berjalan di muka bumi ini dengan seimbang, tanpa hoyong-hayang. Alhamdulillah, ini nikmat Allah juga yang perlu kita syukuri. Sebagaimana Allah juga menyediakan, karena ada gunung ganang tadi, karena ada bukit-bukit tadi, adalah sungai, mengalir sungai. Sebagaimana kita ketahui, gunung ganang bukan hanya sumber kepada bala ataupun pohon-pohonan, tetapi juga dia mengandungi air, menyimpan air. Terutama ketika hujan, maka air, kalau sekiranya air banyak tersimpan dalam perut gunung tersebut, dan akan mengalir. Dan mengalir tersebut, dia pergi ke sungai-sungai. Dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, kalau kita lihat, apabila ada sungai, adalah jalan-jalan. Dulu orang buat jalan, kalau tuan-puan lihat, mengikuti sungai. Sebab biasanya ada sungai, ada kehidupan. Dahulu orang buat rumah perkampungan di mana dia di tepi-tepi sungai. Sebab apa? Dengan sungai tersebut mereka boleh berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Maju manusia dibuat jalan pula. Dan pada asalnya jalan tersebut melalui mengikuti alur sungai tersebut. So Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada ayat ini, ada sungai, ada jalan. Dan untuk apa gunung ganang tadi, sungai dan jalan-jalan tersebut? La'allakum tahtadun. Mudah-mudahan dengan jalan tersebut kamu mendapat petunjuk. Petunjuk bagaimana untuk sampai ke destinasi. Maka ada orang nak tahu bahawasanya dia nak sampai ke perkampungan ini. Awak lalu je sungai ini, nanti awak sampai sana. Ataupun dia tengok, awak tengok gunung tu. Kampung tu ada dekat dengan di kaki gunung tu. Contoh lah kan. Jadi, gunung ganang, sungai dan jalan-jalan itu boleh menjadi
petunjuk bagi kita ke mana destinasi kita nak pergi ataupun destinasi yang kita nak pergi. Sekarang orang tanya rumah dengan cara apa dia tu? Mana rumah awak? Rumah saya di Jalan Burhanuddin Helmi. Contoh lah kan. Jadi jalan petunjuk untuk kita mengetahui rumah orang. Allah dah isyaratkan dalam surah An-Nahl ini. Selain itu kata Allah Subhanahu wa taala, Allah buat petunjuk yang lain. Wa alamat. Alamat dah bahasa Melayu dah. Ya? Bahasa kita dah. Alamat lah. Alamat. Alamat rumah. Dan dalam ayat ini diungkapkan alamat tersebut dengan nakirah. Nakirah dalam arti kata tuan-puan dia tak ada alif lam. Menunjukkan bahawasanya tanda-tanda untuk kita dapat mengetahui sesuatu, Allah akan buat banyak tanda nanti macam-macam. Ya. Allah boleh wujudkan. Sebagaimana kita manusia ini makhluk yang Allah ciptakan, istimewa, segala sesuatu dibuat untuk dia. Kalau kita balik pada tadabbur kita nanti, bahawa ini menunjukkan bagaimana sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala banyak perkara. Alamat. Ada tanda-tanda yang lain. Mungkin tandanya adalah pokok, kan? Mungkin tanda dia bangunan tertentu. Jadi banyak untuk kita jadikan panduan. Dan di antara cara manusia untuk mengenal arah dan destinasi adalah melalui bintang yang Allah Subhanahu wa taala letak di atas kita. Sebagaimana nelayan dahulu apabila berlayar di lautan untuk mengenali tempat tinggalnya kembali, untuk dia balik dia tengok bintang. Bintang ini di sebelah kanan aku waktu pergi. Maka kalau aku balik, maknanya aku kena pergi ke arah yang tadi aku berada. Maka Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat selanjutnya, wa bin najmi hum yahtadun. Mereka mengambil petunjuk dengan bintang-bintang. Dan Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita pada ayat yang 15 tentang matlamat. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan itu semua. Apa matlamatnya? Untuk kita faham perbezaan Allah dengan Tuhan-Tuhan yang lain yang dibuat-buat oleh manusia. Tuhan Allah yang kita sembah mampu mencipta, mampu menjadikan sesuatu. Maka Tuhan manusia yang lain seperti berhala umpamanya, apa yang dibuat oleh berhala? Tak ada apa. Maka Tuhan yang kita sembah, yang kita agungkan adalah yakhluqu, mampu mencipta, mampu menjadikan. Ini yang kita sembah. Ini yang kita minta petunjuk kepadanya. Yang kita memohon pertolongan kepadanya. Ya. Sehingga kita berkata, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dalam doa iftitah kita, kadang-kadang kita sebutkan, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. Aku hadapkan wajah aku, dalam arti sembahyang yang aku lakukan ini untuk yang menciptakan langit dan bumi ini. Hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Hanif, lurus. Ya, tidak bengkok ke kiri ke kanan. Memang hanya khusus untuk dia saja. Musliman, dalam keadaan berserah diri kepadanya. Saudara fillah ini kasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita makhluk-makhluknya tadi, ciptaan-ciptaannya tadi, untuk kita mengenal dirinya, bahawa dialah Tuhan yang layak disembah, sebab dia yang mencipta, dia yang mengadakan, dan dia yang membekalkan kehidupan untuk kita manusia. Maka Allah pada ayat yang ke-17 mengatakan, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun.
Tidakkah kamu mengambil pelajaran daripada perkara tersebut untuk mengenal Tuhan kamu? Jadi Allah Subhanahu wa taala menciptakan ciptaannya ini untuk memperkenalkan dirinya. Maka ulama tuan-puan ya, menyebutkan bahwasanya alam kita, alam ni kan, kita bahasa Melayu adalah dalam bahasa Arab atau alam. Alam itu berasal daripada perkataan yang sama dengan alamat tadi. Kalau tuan-puan belajar bahasa Arab, root word dia sama. Alam, root word dalam bahasa Arab biasanya 3. Apakah itu? Ain, lam, mim. Alam, alamat. Ya? Itu daripada root word yang sama. Apa alam tersebut? Maknanya tanda lah tadi. Ya? Petunjuk untuk kita mengenal sesuatu. Petunjuk siapa dia? Petunjuk mengenal siapa dia? Untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Alam ini diciptakan Allah untuk mengenalkan dirinya. Alam ini menjadi alima, mengetahui, ataupun menjadi ilmu. Jadi daripada alam ini kita boleh mengambil ilmu. Ilmu apa yang paling baik kita dapatkan daripada alam ini adalah, kalau betul adalah ilmu mengenal Allah Subhanahu wa taala, mengenal pencipta alam ini. Maka apabila seseorang mengkaji tentang alam, yang dia dapatkan adalah ilmu tentang alam itu sahaja, maka dia tahulah langit seperti ini, bintang seperti ini, bulan seperti ini, ya kan? Lautan seperti ini. Maka muncullah ilmu yang bermacam-macam, ya kan? Ilmu falak, ilmu astrologi, ya kan? Ya? Ilmu lautan, ilmu bumi, ya kan? Geografi, semua kan? Biologi. Muncul itu daripada apa? Perhatian manusia terhadap alam ini. Sebagaimana kita belajar semalam, dia kaji, dia lihat, dia gunakan panca indera dia untuk mengenal apa yang di sekeliling, kemudian dia bukukan, jadilah ilmu. Tapi tuan-puan dikasihi sekalian, ilmu yang betul nanti, ilmu yang mengenal pencipta ciptaan ini. Dan itu diperlukan kepada tafakkur. Maka kita sebutkan sebelum tafakkur ini sampai kepada hikmah. Dan hikmah yang paling besar adalah mengenal Allah. Mengenal Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat ini mengajak kita melalui apa yang disebutkan daripada makhluknya itu, mengenal Allah. Selanjutnya apa dia? Daripada dia sebutkan ciptaan-ciptaan tersebut, mengenalkan kita kepada nikmatnya. Maka pada ayat yang ke-18 Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah Subhanahu wa taala, kamu tidak akan mampu menghitungnya. Jadi muara daripada Allah Subhanahu wa taala menyebutkan alam ciptaannya, makhluk yang telah dia jadikan untuk mengenal dirinya, dan selanjutnya mengenal nikmatnya. Kalau kita mengenal nikmat Allah, apa lagi yang diminta daripada kita? Selanjutnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Realiti manusia macam mana? Realiti manusia adalah ramai tak bersyukur. Apa dalilnya? Ayat yang hampir sama tetapi dalam surah yang lain, iaitu surah Ibrahim. Cuba tuan-puan buka surah Ibrahim, di belakang dia, yaitu halaman 260 ayat 34.
Ya. Surah apa? Sila tulis tuan-puan. Surah Ibrahim. Ya. Ayat 34. Halaman 260. Ya. Dah jumpa? Ya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Coba baca elok terjemahan dia. Dan dia telah memberikan kepadamu segala apa yang telah kamu minta. Ya. Ini realiti sebenarnya. Yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sa'altumu boleh bermaknalah apa yang kamu minta, apa yang kamu doakan. Allah telah memberikan setiap apa yang kamu minta, yang kamu doakan dahulu. Maka salah satu cara tuan-puan untuk cek bahawa Allah telah memberi banyak nikmat pada kita, cara dia apa tuan-puan? Cara cek doa-doa yang lepas. Saya suka dalam kelas saya ingatkan. Ya, cuba tengok balik doa-doa kita yang lepas. Namun sayang ramai di kalangan manusia lupa doa dia. Apa aku doa dulu ya? Tak ingat lagi dah. Saya secara peribadi tuan-puan saya cek balik doa. Doa-doa yang lepas. Kalau tuan-puan cek balik, tuan-puan akan jumpa sebenarnya banyak daripada doa kita manusia Allah dah makbulkan. Cuma kita tak perasan. Celah tengok tuan-puan dan kasih sekalian, semasa kita belajar kita nak tamat cepat, ya kan? Graduate, ya kan? Alhamdulillah graduate dah. Lepas graduate kita nak dapat kerja. Allah bagi kerja. Ya? Dah dapat kerja, kita minta kepada Allah, ya Allah, dapatkanlah pasangan yang sesuai untuk saya. Ya. Dan Allah bagi. Okay. Dapat pasangan, minta pula apa? Anak. Allah bagi anak. Ya. Cuma manusia ketika dah bagi tersebut, dia lupa dah doa dia yang lepas tu. Apa yang diminta yang lepas tu. Maka, manusia diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Akhirnya kalau kamu menghitung-hitung nikmat Allah, kamu tak akan mampu menghitungnya. Ayat ini bukanlah ayat melarang kita untuk menghitung-hitung, mengira-ngira nikmat Allah, bukan. Ayat ini diungkapkan dengan in. In bermakna jika. Jika ini adalah sesuatu yang harus kita buat. Boleh kita lakukan. Dan mungkin kita lakukan. Wa in ta'udu ni'mat Allah. Jika kamu menghitung nikmat Allah. Hitunglah. Dan sebenarnya menghitung nikmat Allah bagus. Mengira balik. Dah berapa banyak dah Allah bagi aku umur. Dah berapa banyak Allah dah bagi aku rezeki. Cuba tuan-puan kumpulkan income tuan-puan dari mula bekerja sampai sekarang. Berapa juta agak-agak tuan-puan dapat? Banyak dah sebenarnya kan? Tapi kita kadang-kadang tak menghitungnya. Tapi untuk bersyukur tuan-puan hitunglah. Tuan-puan kira balik. Dan kesimpulan daripada kiraan kita itu, la tuhsuha. Kita tak akan mampu menghitung. Banyak sangat. Maksudnya adalah banyak sangat. Susah kita nak mengira dia. Susah kita nak menghitung dia. Dan Allah Subhanahu wa taala pada ujung ayat itu ingatkan. Realiti manusia. Yang saya sebutkan tadi apa dia itu? Kata Allah. Innal insana la zalumun kaffar. Realitinya manusia banyak berlaku zalim.
banyak berlaku zalim. Zalim pada asal maknanya apa? Tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ya. Tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Lawannya adalah adil. Adil apabila kita tempatkan sesuatu pada tempatnya. Arti kata, puan-puan dan kasih sekalian, kita banyak zalim. Ya. Yang nikmat kita anggap laknat, kan? Manfaat kita anggap mudarat. Terbalik. Ini satu perangai manusia. Zalim kata Allah. Dan yang kedua berlaku pada manusia adalah kafar. Apa ni kafar? Kufur nikmat. Kufur nikmat ini asalnya tuan-puan kafir. Kufur ni pada asalnya menutup-nutupi. Dia tutup. Ya. Kata ulama seperti orang menanam benih, ya, lalu dia timbun dengan tanah. Maka benih itu tersimpan di dalam. Perbuatan menutupi benih dengan tanah itu nama dia kafar. Saya nak tanya tuan-puan, ketika ditutupi itu, ada tak benih di dalam? Ada. Orang tak nampak, tapi dia wujud. Seperti itulah orang kufur, tuan-puan. Orang kufur nikmat, mana nikmat tu ada, tapi tertutup daripadanya. Tak nampak oleh dia. Kufur nikmat. Orang kafir dikatakan juga adalah kufur, kan? Kafir. Sebab apa? Kebenaran itu ada, tapi ditutupi. Tak mau menerimanya. Saudara fillah yang dikasihkan, realiti manusia yang zalim dan kufur ini diberi peluang oleh Allah. Allah tahu ni, Allah perasan ini. Sebab ilmu Allah itu luas, kan? Maka dalam surah An-Nahl kita, Allah Subhanahu wa taala tutup ujung surah itu dengan Innallaha laghafurur rahim. Surah An-Nahl ayat 18 kita. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam arti kata, kezaliman yang kamu lakukan, kekufuran yang kamu kerjakan, Allah bagi peluang lagi untuk bertaubat. Dan kalau kamu bertaubat, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Maha Pengampun. Allah sedar, Allah tahu kelemahan manusia, Allah tahu kekurangan manusia. Kurang manusia adalah dia suka berlaku zalim dan dia mudah kufur nikmat. Ya? Maka Allah bagi jalan keluar. Ini menunjukkan apa tuan-tuan? Sayangnya Allah kepada manusia. Ya Allah, salah, dia bagi peluang untuk dimaafkan. Ya? Dalam hidupnya sentiasa dibantu, sentiasa dimudahkan, kita kata sebelum ini. Dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia tersilap, Allah buka pintu taubat seluas-luasnya. Dalam hadis dikatakan pintu taubat itu seluas langit dan bumi. Dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Anytime, anywhere, any condition, kalau kita nak bertaubat kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala terbuka untuk menerima taubat kita. Oleh itu, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini yang Allah nak ingin kita faham melalui ayat-ayat kita ini. Ayat yang kita baca ini, Allah nak dengan disebutkan nikmat tersebut, kita satu kenal Allah Subhanahu wa taala. Tahu perbezaan dia dengan Tuhan-Tuhan yang lain. Dan yang kedua apa? Kita sedar nikmatnya, lalu mensyukurinya.
Kalaupun terlupa, kita mensyukuri, cepat-cepat bertaubat. Cepat-cepat mohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala, balik pada Dia. Sungguhnya Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Saudara fillah yang dikasihkan, itu dari segi tafsir yang saya bincangkan pada ayat yang kita baca tadi. Dari segi tadabbur dia tuan-puan, saya ingin tambahkan ayat yang lepas, bahwasanya pada pertemuan lepas kita jelaskan bagaimana hidayah yang kita peroleh. Ingat, Allah Subhanahu Wa Taala sudah menetapkan ketetapan. Dan ketetapan Allah tersebut perlu kita usahakan. Allah akan tunjukkan ketetapannya itu dengan signal-signal, atau namakan hidayah-hidayah. Petunjuk-petunjuk yang dibentangkan. Dibentangkan petunjuk itu di mana? Maka dibentangkanlah pada diri kita. Dibentangkanlah pada langit dan bumi. Dibentangkanlah pada daratan, pada air hujan, pada lautan, pada tumbuh-tumbuhan. Terkandung pada semua itu petunjuk-petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Hidayah-hidayah Allah ada pada sana. Maka berusahalah untuk mendapatkan hidayah tersebut. Dengan cara apa? Dengan cara berdoa. Ya Allah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki aku jalan yang lurus. Tunjuki aku jalan yang betul. Allah tunjukkan pada kita. Dan ketahuilah Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberi kita petunjuk. Tak kira siapa kita. Petunjuk itu apa nama dia? Hidayatul irsyad. Semua orang dapat. Tanpa kecuali. Cuma ada orang yang menggunakan hidayah tersebut dan ada yang mensia-siakannya. Orang yang menggunakannya itu, apa yang perlu dibuat? Satu, kita kata dia berfikir. Maka pada pertemuan lepas kita sebutkan. Apa urutannya sebenarnya tuan-puan dikasih sekalian? Urutan untuk memanfaatkan hidayah Allah adalah satu, collect data yang kita sebut. Kita banyak perkara dalam hidup kita. Kita cuba kumpulkan. Kita kumpulkan banyak perkara. Kemudian apa lagi? Kita gunakan deria, panca indera yang Allah bagi pada kita untuk memahami, untuk mengkaji, mendalaminya. Sehingga menghasilkan satu ilmu, pengetahuan. Maka kita ada proses ya'qilun. Dan tuan-puan dikasih sekalian, selepas ya'qilun, kita faham dah. Maka kita perlu amalkan sebenarnya. Kita cuba praktiskan, laksanakan. Dengan praktis itu nanti tuan-puan dia akan masuk dalam hati kita, dalam jiwa kita. Kita akan ada pengalaman. Experience yang kita dapat daripada pengalaman tersebut akan menyebabkan kita dapat satu kefahaman yang lain. Meresap dalam diri kita. Inilah menyebabkan kalau kita kaitkan dengan Allah, kita dapatkan satu kebesaran Allah. Kita bertafakur, kita memikirkan, kita kumpul semua tersebut, lalu kita hayati, maka kita dapat kebaikan dalam bentuk hikmah. Hikmah ini akan membantu kita. Keistimewaan hikmah ini kalau tuan-puan dapat, tuan-puan nanti apabila berhadapan dengan satu perkara, tuan-puan akan cuba bandingkan. Maka selepas dapat hikmah tuan-puan, dia ada yadhakkarun. Yadhakkarun ini sebenarnya selepas tafakkur tersebut. Dapat kita satu hikmah tuan-puan kasih sekalian, maka nanti ketika kita berhadapan dengan situasi yang hampir sama, kita ingat balik hikmah yang kita dapat daripada tafakkur kita yang lama. Kita cuba bandingkan, ternyata lebih kurang je ni.
Maka cara untuk menghadapi macam inilah. Seperti mana aku hadapi seperti ini dulu, sekarang saya akan cuba buat juga. Kita pun ikuti. Biasanya tuan-puan dan kasih sekalian, Allah akan jadikan pengalaman kita lepas membantu kita untuk menghadapi situasi yang baru. Dan biasanya situasi baru ini akan ajar kita pelajaran yang baru pula. Dia ada add value dia, menambah nilai. Sehingga hari demi hari nanti makin bertambah ilmu kita, makin bertambah hikmah kita, bijaksana kita. Orang lain kata bertambah matang kita. Begini. Jadi semestinya dengan ujian-ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala datangkan kepada kita, kita collect hikmah. Kita ambil pelajaran daripadanya. Mengambil pelajaran ini adalah tafakur dan membanding-bandingkan dengan yang lain adalah yadhakkarun. Kita teringat yang lama lalu kita compare. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka lahirlah daripada itu semua nanti kalau betul lah berfikir kita, yaqilun kita, yatafakkarun kita, yadhakkarun kita, maka akan bertambah apa dia tu? Rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa bertuah dalam hidup kita ini. Sebab biasanya dengan hikmah yang kita dapat itu terbantu kita mudah urusan kita. Kalau tuan-puan betul-betul menggunakan potensi yang Allah bagi pada tuan-puan, insya-Allah banyak jalan mudah dalam hidup ni. Banyak jalan yang mudah untuk kita tempuh. Sayang kita tidak menggunakan potensi kita yang ada. Potensi kita tuan-puan sangat besar dibandingkan dengan ujian yang kita hadapi. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah, cuba tuan-puan lihat dalam surah Al-Baqarah. Mungkin di antara tuan-puan ada yang dah hafal. Surat 24, halaman 24, ayat yang ke-155. Saya suka mengulang ayat ini untuk kita faham faham nilai ujian yang kita hadapi, kedudukan ujian yang kita lalui. Cuba tuan-puan tengok ayat 155 halaman 28 surah apa? Surah Al-Baqarah. Apa kata Allah? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ. Cuba tuan-puan tengok terjemah dia. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ. Dan kami pasti akan menguji kamu. Tolong garis bawahi dalam ayat tersebut bisyai'in. Dan dalam terjemahan tuan-puan garis bawahi dengan sedikit. Perkataan sedikit tu. Tuan tengok terjemahan, tuan-puan nampak terjemahan ni kan? Tolong garis bawahi. Kalau boleh tuan-puan ada lighter tu, tuan-puan letak lighter tu. Letak kat lighter. Supaya tuan-puan baca nanti tuan-puan faham balik dan ingat sarahan saya ini. Bisyai'in. Apa bisyai'in? Terjemahan dia. Dengan sedikit. Sungguh kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit. Faham tak sedikit? Sedikit. Sedikit apa? Rasa takut. Seperti sekarang ni lah. Wabak, kan? Tapi saya nak poin saya, tuan-puan dan kawan-kawan, perkataan sedikit tersebut. Supaya kita memahami kedudukan ujian yang kita hadapi dalam kehidupan kita. Sedikit. Mana kecil juga dalam bahasa yang lain.
Jadi tabiat ataupun nature ujian Allah Subhanahu wa taala itu adalah small. Ya, kecil. Kecil dengan potensi yang ada pada kita. You have a huge potential, big potential. Jadi compare antara ujian tersebut dengan potensi yang Allah bagi kepada kita, maka kita akan dapati ujian itu sebenarnya kecil. Dan itu disokong oleh ayat-ayat yang lainnya kan. La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah tak membebani seseorang kamu melainkan sesuai dengan kemampuannya. Allah tak akan uji kita dengan sesuatu yang di luar kemampuan kita. Maknanya kalau sekiranya tuan-puan, potensi kita ada 100, ujian itu mungkin nilai dia tuan-puan 20, 30 je. Maka salah satu cara kita menghadapi ujian lah, jangan perbesarkan ujian. Jangan exaggerate ke apa nama dia. Lebih-lebihkan. Manusia ni suka tuan-puan melebih-lebihkan. Itu yang zalim tu kan. Kita sebut tadi tu. Dia zalim kat diri dia sendiri. Zaluman. Yang kecil dia jadi besar. Yang besar pula dia remehkan. Tak kena tempat. Ini yang nama zaluman ni. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita akan dapat faham nanti nilai-nilai yang Allah Subhanahu wa taala ajar kita dalam kehidupan kita. Dan Al-Quran, tuan-puan yang dikasihi sekalian, sebaik-baik guidance untuk kita melalui kehidupan kita ini yang memang kata Allah dalam surah Al-Baqarah tadi, pasti akan diuji kita. Selama hidup di dunia ini, pasti kita akan diuji. Dan boleh dikatakan tuan-puan tak akan berhenti. Hari-hari kita diuji. Sepanjang masa kita diuji. Masa kecil kita diuji. Masa dewasa kita diuji. Masa dah berumur pun kita diuji. Nanti tua pun kita akan pasti diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ingat, ujian ini akan bersambung kalau sekiranya kita tak melalui ujian dunia ini dengan baik. Tapi kalau kita lalui ujian dunia dengan baik, insya-Allah nanti ujian selanjutnya kita tak diuji lagi dah. Ujian mana tu? Ujian akhirat. Ujian akhirat akan dilepaskan kepada kita. Tapi kalau sekiranya kita sia-siakan dan kita tidak berusaha untuk mensabarkan diri kita dalam menghadapi ujian dunia ini, maka kita akan menghadapi ujian yang lain. Ujian alam barzakh, ujian alam mahsyar, ujian sirat, masuk pula dalam neraka. Wa'iyadzubillah min zalik. Janganlah. Cukuplah di dunia ni kita diuji. Janganlah duk panjang lagi kan. Duk tambah lagi dengan ujian akhirat pula. Cukup. Dan ketahuilah tuan-puan, orang beriman dia hanya akan diuji di dunia saja. Meninggal dia, maka berhenti segala ujian tersebut. Pada waktu itu, dia hanya akan menikmati hasil daripada ujian dunia ini. Menerima saja. So, oleh itu tuan-puan kasih sekalian. Baik, tuan-puan kasih sekalian, daripada ayat kita ini, ayat yang kita bincang ini tuan-puan kasih sekalian, maknanya sumber rezeki kehidupan kita luas. Sebenarnya petunjuk Allah disebarkan pada banyak perkara kan yang ada di alam ni. Di langit, di darat, di laut kita sebut, di gunung ada petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah tuan-puan yang kasih saya, rezeki Allah itu pun ada di mana-mana. Ini yang mesti kita ambil satu lagi kefahaman daripada ayat ni. Rezeki Allah itu ada di mana-mana.
Ketahuilah kalau tuan-puan dicampakkan di kampung, kan, ditakdirkan tuan-puan duduk di kampung, rezeki tuan-puan ada di kampung tu. Jangan kata aku tak ada rezeki kat kampung ni, rezeki aku kat bandar kot. Rezeki aku hanya ada di bandar saja. Jangan tuan-puan. Sebenarnya rezeki kita ada di mana-mana. Di darat, di laut. Sebagaimana disebutkan oleh Allah, kan, dalam ayat tersebut. Maka di antara yang perlu kita lakukan sebagai seorang yang ingin menjadi mukmin produktif, tuan-puan dikasih sekalian, kita buka diri kita untuk menerima rezeki yang Allah bermacam-macam ni. Kita mesti berkefahaman bahawasanya boleh saja rezeki aku datang daripada daratan, boleh saja rezeki aku datang daripada lautan, boleh saja rezeki aku datang daripada langit, kan? Banyak. Maka dengan kita membuka diri kita dengan peluang-peluang rezeki ini, tuan-puan, maka Allah tunjuk macam-macam. Inilah makanya orang yang betul kefahamannya tentang rezeki, tuan-puan dan kasih sekalian, dia kreatif nanti. Dia macam-macam boleh. Saya kalau tak kawal diri saya, tuan-puan, saya minta maaf. Banyak macam-macam saya boleh buat, tuan-puan. Maka orang kata, Ustaz Firdaus ni macam-macam dia buat. Memang, tuan-puan. Tapi saya sekarang kawal diri saya. Saya tak nak buat macam-macam sangat. Sebab ketika buat macam-macam sangat, tuan-puan, kita tak fokus. Hasilnya tak seberapa. Maka kita kena fokuskan juga. Fokus yang sesuai dengan potensi kita dan sesuai dengan kemampuan yang kita ada, sesuai dengan keadaan kita. Tapi dalam melihat rezeki, banyak peluang rezeki, tuan-puan. So, saudara fillah yang dikasihi, dengan kefaham seperti ini, sekali lagi kita berbincang tentang apa dia itu? Bagaimana menjadi mukmin produktif. Dengan mengambil iktibar daripada lebah. Tuan-puan tahu, kan? Lebah ada madu, namanya madu sidir, madu tualang, madu apa lagi, tuan-puan, macam-macam. Sebenarnya, madu sidir, tuan-puan, hidup di tengah padang pasir, kan? Dia makan daripada daun sidir. Di tengah padang pasir dia boleh hidup. Kalau dicampak ke gunung, tuan-puan, itu jadi madu apa nama dia tu? Orang cari madu hutan, kan? Yang mana lebah tersebut duduk di atas pokok yang tinggi. Orang nak ambil, kan? Nak dapatkan tu bukan main susah. Jadi di hutan madu boleh hidup. Madu boleh hidup di tengah bandar, boleh tak? Boleh, tuan-puan. Kampung, di rumah kita. Nanti dalam ayat yang khusus tentang lebah ini, tuan-puan, kita akan bercerita lebih lanjut. Allah sebutkan bahawasanya madu ada buat rumah dekat rumah kita. Nak menunjukkan, tuan-puan dikasih sekalian, bahawasanya seorang mukmin yang digambarkan oleh Rasulullah seperti lebah ini, dia boleh hidup di mana-mana. Campaklah mana-mana dia. Boleh. Ni orang yang tak boleh hidup dekat kampung ataupun ini semua ni, apa nak? Sebenarnya pemalas, tuan-tuan. Ya kan? Pemalas. Kalau dia betul-betul berusaha, ya Allah, kampung itu pun boleh menjadi sumber mata pencarian, rezeki yang melimpah ruah. Dan ayat ini juga, tuan-puan dan kasih sekalian, mengingatkan kita untuk mengambil peluang, menjadikan apa yang disebutkan oleh Allah itu sebagai sumber rezeki kita. Orang Islam semestinya menguasai laut. Orang Islam semestinya menguasai proses penanaman, tumbuh-tumbuhan.
Sayang kita dekat Malaysia tuan-puan, kita asyik komplain ni kan. Yang tanam orang Cina, yang jual orang Bangla, Myanmar. Ya? Kita orang Melayu mana tak boleh nak buat apa-apa. Tuan-puan dan kasih sekalian. Sebenarnya ini adalah kenyataan orang-orang yang sebenarnya orang yang tak berusaha. Saya ingatkan melalui kuliah ini tuan-puan dan kasih sekalian, dengan PKP yang kita hadapi sekarang, ya, wabak yang menimpa kita ini, dan banyaknya orang akan terjejas rezeki dia tuan-puan dan kasih sekalian, fahami ayat ini. Ambil peluang untuk kita menguasai ekonomi dalam bidang-bidang yang disebutkan oleh Allah ini. Bidang penanaman. Ya. Di kampung itu banyak tempat tuan-puan dan kasih sekalian yang terbengkalai. Ilalang yang tinggi. Ini kan. Kosong. Pokok-pokok tak terjaga. Tanami. Orang beriman tuan-puan dan kasih sekalian sentiasa memanfaatkan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Diberi dia nikmat ini, dia gunakan dengan sebaik. Itu tanda syukur dia. Tanda syukur dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Maka bersyukur dengan 3 cara. Ya kan? Kau ingat lagi ke? Ada ke saya sebut sebelum ni? Ya. Bersyukur itu dengan 3 cara. Pertama adalah syukur qalbi, nama dia. Syukur apa? Syukur qalbi. Kita bersyukur, hati kita menyedari apa yang kita ada ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kena sedar betul. Yang kedua apa dia? Syukur lisan. Itu bersyukur dengan menyebut-nyebut nama Allah yang memberi nikmat kita. Yang ketiga apa dia tu? Syukur perbuatan. Iaitu syukur yang mana kita ungkapkan dengan perbuatan kita yang menunjukkan ketundukan kita kepada Allah, rasa terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lalu kita kongsi-kongsikan apa yang kita ada dengan orang-orang yang memerlukan sehingga manfaatnya dapat tersebar luas. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ambil peluang untuk memanfaatkan nikmat-nikmat yang Allah dah sebutkan ni. Banyak Allah sebutkan, ya kan? Salah satunya, gunakan sebaik-baiknya untuk sumber rezeki kita. Orang Islam semestinya kreatif, inovatif. Macam-macam dia boleh buat. Jangan kita buntu. Tak boleh nak buat apa. Tak reti nak buat apa. Jangan. Kita mesti menjadi orang-orang yang produktif. Orang-orang yang memberi manfaat sebanyak-banyaknya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ya Allah, maaf saya ni terlepas dah 9.35 dah. Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, ya Umi Fauzia, orang kita selalu kata malas nak fikir. Itulah tu. Malas nak fikir maknanya menolak hidayah Allah Subhanahu Wa Taala, menolak rezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Apa akan jadi? Kita sentiasa susah. Ini yang salah. Maka kunci untuk menikmati hidup yang mudah dan senang adalah berfikir. Maka awalnya kena berfikir, gunakan. Maka ada filosof mengatakan, dengan berfikir kamu hidup, dan ketika kamu tidak berfikir kamu mati. Maka orang yang tak menggunakan akalnya untuk berfikir, dia sebenarnya mayat berjalan. Orang kata apa dia? Zombie. Janganlah sampai
seperti itu. Ya. Berfikir tuan-tuan. Macam-macam Allah akan bantu kita nanti. Tolong kita. Dan bantuan Allah itu bermula dengan kita berfikir. Ya. Dan saya bagi petua pada tuan-puan sebelum ni agar fikiran tuan-puan tidak menyeleweng. Apa kena buat? Iringi fikir tuan-puan dengan zikir. Ya. Kalau boleh zikir dulu. Zikir dulu lepas tu fikir. Ya. Kalau tidak kita akan penat nanti. Tuan-tuan puan-puan dikasih sekalian. Ya. Haja Basha, alhamdulillah. Ya. Dapat mengikuti kuliah live online Ustaz walaupun time PKP. Alhamdulillah. Kak Nakia, dia kata, bolehkah kita tulis nota dalam Quran? Quran, boleh. Quran terjemahan kan? Quran terjemahan boleh. Tuan-puan boleh tulis kat sana. Ya. Sebab terjemahan itu pun sudah di luar daripada Quran. Ya. Kakak saya berkata, bersyukur dengan hati, bersyukur dengan lisan, bersyukur dengan perbuatan. Betul. Ya, Makcik Ramlah, malas mungkin kerana tak faham pengajaran dari Al-Quran. Itulah kena belajar. Kunci utama semua, sebelum ya kita kata berfikir tadi tu, belajar. Kita dituntut untuk belajar. Dan orang beriman sentiasa membuka dirinya untuk belajar yang baru. Ya, ya. Iringi fikir kita dengan zikir. Betul, insyaAllah. Dengan itu kita akan ringan nanti. Kita akan sampai kepada isi pemikiran atau idea yang sebenarnya. Ya, idea yang bernas. Kak Arisun, Kak Chun, sentiasa berfikir berusaha ke arah kejayaan. Betul. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, Kak Noreni, ya, dan Kak Joria, fikir dan zikir. Ya. Kalau boleh tambahkan fikir, zikir, buat, amal. Ya. Jangan tuan-puan fikir, zikir je. Tolong tambahkan. Fikir, zikir, buat. Ataupun zikir, fikir, buat. Selagi kita tak buat apa yang kita fikir, maka kita tak akan nampak natijahnya. Tak akan nampak hasilnya. Buat. Jadi semua kena sejalan tu. Tahu orang kata ikhtiar kan? Usahakan, buat. Daripada usaha itu kita akan jatuh bangun. Kita akan nampak salah silap kita. Maka pada masa itu kita akan perbaiki diri kita. Ya, kita belajar dari kesilapan. Kadang-kadang kesilapan itu pun hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bagi kita silap untuk kita belajar. Jadi belajarlah daripada kesilapan kita. Ya, zikir, fikir, buat. Betul Kak? Ya, zikir, fikir, buat. Ya. Jangan zikir, fikir, buat tak apa. Buat tak ada. Ya. Maka selama-lamanya lah kita akan berada di takut yang sama. Ingat, pemikiran kita perlu kita realisasikan. Tuan-tuan, perempuan yang kasih sekalian, setakat itu yang dapat saya kongsikan pada hari ini. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri. Pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.